It's 6:30 in the morning. And I'm going out riding. So ini kita empat orang eh. Naim, Aspa, hai. Amurika. Amurika. Empat orang ya, cukup. Ramai-ramai nanti banyak drama. Kita empat orang je buat ride benda ride paling pelik sekali dalam dunia. Harap-harap hari ni tak hujan lah. Cuaca hujan cun. Panas tak apa, jangan hujan. Miau miau. Welcome to GCN. Hari ni takut dia. Hari ni takut lah. Betul takut hari ni. Jepa tak tahu apa saya tak nak sembang aku ini. Tu belakang. Jauh ni hari ni. Nak buat 3 peaks. Tak pernah buat lagi 3 peaks. Distance dalam 27. Elevation dalam 4000. So berat awal sikit hari ni. Sebab balik lagi memang confirm dah gelap. So just nak skip dia punya matahari tu lah. Bukan bocor, tapi tayar tak masuk betul. So sebelum dia bocor, kita kasi adjust dulu. Meh. Tube belas meh. Tube belas sampai masuk tube. Gigit lampu tu. GoPro tak main, gigit GoPro. Okay, ni hack untuk tayar jauh. Buat Ventolin. Ventolin, sesak nafas. Nilo. Nilo. Muas floor. Plan A. Sukses lah. Welcome back to Rawang Bypass. Tengok Amir. Amir punya slang Rawang Bypass. Ni ada perasan lah. Dia orang berhenti tepi Rawang Bypass. Saya bapak bahaya je. Kalau boleh kan, siapa yang tengok ni kat Rawang Bypass ni, elok jangan berhenti lah tu jalan. Road shoulder very small. You can ride, make sure you're moving, tapi jangan stop. Oh, kengam. Saya ada hiking di tepi ni. Lepas tu ada brother yang attack. Oh, nice. He's new. Footage yang dinanti-nantikan. Let's do this. Hari ni ada orang mabuk baling botol. Macam mana bah? Macam mana suka tiup lah? Dia nak tiup dulu ni. Haa, tiup dulu. Kita tiup ni. Kerek dulu. Kita mulakan dengan bang, tayar tu okey tak bang? Okey tu, okey tu. Tadi kena benda. Itu nombor satu. Nombor dua stop kat tepi jalan. Nombor 2.5 cakap kat orang. Semang tu. Dengan tayar bising-bising lah. And that kids is how you change a tube. Hunter. Bangla Hunter. Aswa ada Bangla Hunter. 2-3 kucing berlari. Kamilah 3 pigs. Bastardo. Tadi first refill sebelum naik Fraser. KKB ni. So naik Fraser sampai tak makan lah. Harap-harap tak ramai sangat. Sebab kalau boleh nak turun sebelum lah. 10:30. 2 jam sampai atas. 12:30 makan dengan Amah lunch. Lunch jamak terus ke atas tu. Jamak terus. Ha. Yang terus. Jamak settle. Raya sampai petang. Dan malam kot. Potong dulu. Syang.
Fraser ni 30 kilo lagi. Baru lepas Sungai Chilling 30 kilo lagi nak naik. Think kita jumpa kat atas lah. Nak jimat bateri. Jauh lagi nak balik lagi. Tengah depan. Kita jumpa kat atas. Lagi 10 kilo kot. 10, 13 kilo nak sampai atas. Amir tak tahu hari kat mana. Aku rasa okay mana. Aku rasa dia koyak lagi. Amir gotong. Gotong out lah. Aku rasa Amir kat gotong lagi dia out lah. Si dia slow gila. Ngeleng kepala. Kat Fraser semua dia dah tekan lah. Kita tekan power 18 lah ni. 18 ke bawah. Maksimum 18. Dia tak tahu lah depan berapa kan. Tunggu lagi. Kita tengok kat mana dia bong. My bad is dekat gotong lah. Hey, Amir is back. Amir is back. Macam Amir yang kena drop. Tadi dia drop kita orang. Kereta eh. Kereta ke motor. Laju pula bunyi dia. Ni last 8 kilo eh. Last 8 kilo sampai atas. Nak makan. Siap ayam ke. Macam apa benda belakang ni eh. Oi. Baik-baik Tundra. Sampai. Fraser Hill. Dengan Naim. Aspa sangkut belakang kat kereta tadi tak nak potong. Amir tak tahu ada. Sampai genting lah kot. Kaki dah demand lah. Dah demand gula. Ngam kat sampai sini. Lama tak sampai Fraser. Nak cari nasi ayam. Perut lapar lah. So far distance dah 114. 115. Ngam lah. Lapar. Lapar sial. Perut lapar baik aku beli donat kat ni. Donat nasi ayam. Tak boleh tahan. Mana boleh tahan? Cendol. Mana dapat cendol? Cendol kau asal lah mana sedap macam ni. Kita sejuk-sejuk kena makan cendol. Panas-panas minum air panas. Baru fashion. Amir dah hilang. Tadi ni goreng dia bau baik lah. Wah, aku habis kek. Memang rasa nak beli. Tapi dah beli nasi kan. Hujan pula. Siap baik this break. Ayo, pas ayo. Kena turun now or never. Ampang pecah this break. Ampang pecah, ampang break. This break. Murika. Breakdown. Oh, epic shit lah. Betul-betul epic shit. Hujan kau nya. Lebat, sejuk nak mampus. Look at the view. Jalan sampai sini berhenti ambil gambar ayap. Sejuk. Ambil gambar ayap. Amir. Terus gotong, naik gotong sejam-sejam suku pun. Kalau ambil slow-slow kan, sejam suku lah. So rasa dah settle gotong tu, dah selamat lah kot. Okay lagi lah sebab hujan kot. Hujan badan fresh, sejuk. Tak ada apa je, so cuma kena refill lah. Refill, makan banyak. Elakkan food bonk. Time for gotong. Naim? Okay Naim? Jepang kata bila nak climb eh? Amir tak tahu
kat belakang dengan lagu benda ni dah. Oh ya. Baru lepas jambatan. So lagi 6 kilo nak sampai Pondok Polis. Pogro. Gila entah nak koyak. Nak pergi buang tu. Kalau dia tak buang dia memang tengah fit lah. Lupa. Habis lah. Aku nak, aku nak butik skor krem. Sebab aku dah tahu aku akan krem je. Menang. Menang beg dengan Jepang. Berapa besar lagi? 3 kilo lagi. Okey lah. Welcome. Sikit lagi. Ya, long plan. Kenapa dulu? Sekali lah. Go slow lah. Sikit lagi meh. 2 kilo ke. Okay. Aduh lagi krem nanti. Jumpa cepat lagi. Sampai dah. Butung. Apa kilo dah? 190. Alright, Aspar dah sampai. Ni. Apa ada dia ni? Sampai dah, sampai dah. Dia ada. Ngam. Cakap je lah, jalan ni ada problem tadi. Takut. Kenapa tak fokus? Oh, ngam. Cakap je. Repix. Dekat ni. Tadi tersedap makan. Masuk esophagus. Molly. Naik rotong tadi, ecstasy habis. Patilia. Patilia. Mana yang ni? Ha, nah. 220-3083. Macam nombor account macam. Nak sambung kayu balik ni. Gerlu. Gelap. Tak nampak apa. Dekat federal ni. Nak balik rumah. Meter pula GPS buat hal. Start dekat 220 km/h. Lepas tu tak ada GPS. So kena reset. Sekarang baru 10 kilo. Sampai dah Bukit Jelutong. 255 kilo. 260 kilo. Elevation 3200. Tak tahu lagi mampu lah. Meter masing-masing dah rosak lah. Kena hujan semua bagai. The big boys over there. Without them takkan buat je benda ni. Ha, sampai lah di Esan sekejap. Minum sikit. Ciao. Naik atas. Nak balik tidur. Ha, esok kerja.